السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنب سنته لا يمدّين أَمَّا بعْضُ فَيَعِبَادَ اللَّهِ اتَّقُ اللَّهَ Uusikum <kung> wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal Faqad faza man ittaqa Ya ayyuhal ladhina amanu attaqu Allah haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Wa'tasimu bihablillahi jami'a Wa la tafarraqun Wahai hamba-hamba Allah Sama-samalah kita tingkatkan ketakwaan kepada Allah azza wa jala dengan bersungguh-sungguh melakukan ketaatan, mengikut perintah Allah Azza Wajalla dan meninggalkan larangannya. Semoga kita mendapat bimbingan pimpinan dari Allah Azza Wajalla, dapat mengikuti Al-Quran dan Sunnah dalam kehidupan dan mati kita dengan husnul khatimah. Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 26 Julai 2024. Bersamaan dengan 20 Muharram 1446 tajuk yang diberi penghinaan terhadap Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahulu dan sekarang. Para jemaah sekalian pada dalam pemerhatian kita kegiatan aktiviti menghina Allah dan Rasul serta menghina agama Islam tidak terpenah terhenti semenjak dari awal sampai ke saat ini dan ia berterusan sampai ke hari kiamat. Karena itulah Allah Taala memperingatkan kepada kita bahayanya orang-orang yang menyakiti Allah dengan Rasul, sebagaimana firman-Nya dalam suratul Ahzab ayat 58, 57. A'udzu billahi minasy rajim. Innal ladzina yu'dzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adzaban Sesungguhnya orang yang melakukan perkara yang tidak meridai oleh Allah dan rasulnya. Yaitulah disebut dengan nama yu'dzuna Allah menyakiti Allah. Maknanya melakukan maksiat dan perkara-perkara mungkar terhadap Allah Azza dan menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menyalahi sunnahnya. La'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah akan melaknatinya di dunia dan di akhirat. Wa addalahum muhina dan Allah sediakan baginya seksa yang sangat menghinakan. Para jemaah sekalian, ingatlah Beriman kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam menjadi dasar penting dalam kehidupan umat Islam bagi menghayati dua kalimah syahadah. Dua kalimah syahadah memberi kekuatan kepada ruh, jiwa, hati seorang hamba untuk terus berpegang yakin dengan Allah azza wajalla dan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua kalimah syahadah ini menjadi garis pemisah yang membezakan akidah dan akhlak umat Islam dengan orang yang bukan Islam. Karena itulah kita mesti mantapkan akidah kita. Anak-anak kita berdasarkan kepada akidah yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akhirnya dikenali dengan nama akidah Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Maka sebarang pengkhianatan ataupun penghina-penghina agama mereka berusaha untuk melumpuhkan kepercayaan umat Islam terhadap Allah Azza wa Jalla ataupun melemahkan pegangan umat Islam kepada al-Quran dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan berbagai-bagai tuduhan, tohmahan dan juga berbagai diayah. Perbuatan menghina agama Islam merupakan kegiatan jahat musuh-musuh Islam yang sengaja untuk menghina ajaran suci agama Islam dan menyakiti umatnya. Penghinaan itu dilakukan secara terang-terangan sebagaimana yang dilakukan oleh puak-puak kafir di peringkat awal dulu ataupun secara sembunyi-sembunyi sebagaimana dilakukan oleh puak-puak munafikin ataupun dilakukan secara sindiran lawak jenaka melalui perkataan, perbuatan, katun dan sebagainya yang dilakukan oleh penghina-penghina di zaman kita hari ini. Antara contoh penghinaan terhadap Islam ialah mencetak tulisan nama Allah di kertas tisu tandas. Ditulis nama Allah di stoking sarung kaki. Membakar Al-Quran di khalayak ramai. Memasukkan Al-Quran ke dalam lubang tandas mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai ahli sihir ini tuduhan lama yang baru ni menuduh nabi sebagai orang yang ramai isteri dengan tuduhan-tuduhan yang cukup jahat dan lain-lain bentuk penghidaan orang-orang yang lemah iman yang tidak kenal Allah dan tidak kenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itu kita mesti memberi kesedaran kepada masyarakat. Kita sekarang ni kita nampak orang yang orang buat. Kadang-kadang kita sendiri buat kita tak perasan. Bila buat kad jemputan perkahwinan contohnya. Tulis bismillahirrahmanirrahim. Kita tahu kad ni orang campak rata-rata. Kadang-kadang letak atas kereta jatuh tempat pijak kaki tak angkat pun. Ataupun letak di mana tempat. Jadi kita kena hati-hati ada tempat yang kita perlu menjaga kesucian nama Allah Subhanahu Wa Taala mungkin kita tidak perasan tanpa niat tetapi perkara itu perlu diambil perhatian selain itu terdapat juga segelintir orang Islam yang menghina agamanya sendiri contohnya golongan yang mengaku sebagai Tuhan tinggi sangat darjah makrifat hulul sampai mereka Allah Ta'ala masuk dalam baju dia ada yang mengaku sebagai rasul ada dia sendiri sebagai nabi dan berbagai-bagai ajaran sesat yang menghina agama kita tapi sebahagiannya dianggap sebagai wali besar kecelaruan minda ini perlu diperbetulkan ada juga di kalangan manusia yang mempersenda dan meringankan perintah Allah dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa al-Quran tidak lagi sesuai dengan perkembangan zaman kalau nak ikut undang-undang Al-Quran ini lapuk. Undang-undang ini tidak sesuai di zaman sekarang, sesuai di zaman unta dan sebagainya. Syariah Islam zalim. Tuan-tuan kena ingat. Dalam syariah Islam ada undang-undang hudud yang disebut dengan nama hudud kesas. Orang yang bunuh orang, kena balah bunuh. Masalahnya puak-puak humarai apa apa raik ni bila nak balas bunuh dia kata zalim yang kawan tu bunuh orang tak zalim. Itu di antara kelemahan pemikiran manusia. Apabila dia main sentimen kepada orang tapi dia tak tengok orang yang kena zalim bagaimana keadaan. Maka perkara-perkara seperti ini senarai panjang secara jelas telah disebut dalam kitab mestika hadis jilid yang pertama dalam kewajipan menjaga akidah dan iman. Tuan-tuan, para jemaah boleh rojok pada kita ini. Senarai ini penting di zaman kita ini. Zaman orang mempermain-mainkan agama. Buat video pendek, perli sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan bagi-bagi lagi. Ada juga yang tidak menerima dalil-dalil qat'i daripada Al-Quran. Dia tahu Quran itu betul. Tapi dari sudut amalan tak boleh. Kerana tidak sesuai dengan zaman ataupun tidak diterima. Dan hadis sebagai sumber hukum kecuali dalam perkara yang tertentu. Perbuatan orang Islam menghina agamanya sendiri boleh membawa kepada terkeluar daripada Islam wal iazbillah. Hari ini lebih-lebih lagi di atas nama apa saja nama mengaku sebagai perubatan Islam boleh buat amalan-amalan dukun perdukunan sihir boleh dijadikan sebagai perubatan Islam. Kita kata hai hat. Karena itulah di antara perkara yang menjadi masalah kepada kita sekarang ini mudah percaya apa saja percaya yang sedaknya dia tuduh orang orang ni buat orang ni ambil daripada jin yang mari sini bila dia boleh berinteraksi dengan jin yang kita boleh tak boleh percaya dengan makhluk ini sebab mereka makhluk yang kita tak nampak dia boleh cakap apa yang dia nak cakap maka para jemaah sekalian persoalan besar timbul ialah mengapa agama Islam sering menjadi sasaran penghinaan dan persendaan jika kita lihat latar belakang penghina-penghina agama Islam di Eropah, di Barat dan di tempat-tempat lain ternyata mereka terdiri daripada pejuang politik perkauman. Disebut dengan nama pelampau agama. Pejuang hak asasi manusia, human right. Apa lagi right lah tak kira. Pejuang liberal dan juga pejuang LGBT yang nak sama jantan dengan betina, kita kata pejuang LGBT ni kalau bawa dalam zoo pun tidak diiktiraf oleh kumpulan yang ada di sana. Maka apabila menyalahi keadaan mereka Islam dihina. Dia tak boleh tengok kesatuan umat Islam, tak boleh tengok kekuatan umat Islam. Nanti Islam akan dilabel dengan berbagai-bagai label sebagai teroris pengganas dan sebagainya. Para jemaah sekalian, Islam adalah agama dakwah. Oleh itu kita umat Islam perlu bersabar menghadapi provokasi yang dimainkan oleh media, yang dimainkan oleh musuh-musuh Islam, ancaman pergaduhan daripada musuh Islam, jangan kita terpedaya, terperangkap. Karena itulah Allah SWT beri peringatan kepada umat Islam dalam suratul an'am ayat 108. Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fayasubbullaha adwan bighairi ilm. Dan janganlah kamu memaki dan mencela sembahan yang mereka sembah selain dari Allah Kerana nanti mereka akan membalas dengan cara memaki Allah Melampau-lampau pula tanpa ilmu Maknanya bila kita kata ke Tuhan orang Dia akan kata Tuhan kita Hari ni macam-macam provokasi Buat video pendek Kononnya orang Islam ni sembah batu dan sebagainya Sama dengan dia juga Kita kata jangan Jangan duduk balah lah Kalau kita balah jadi perkara lain yang terjadi tapi kita cakap dari sudut akademik yang boleh menyatakan di mana benar dan di mana betul dalam perbincangan-perbincangan perlu dinyatakan yang hak untuk membezakan daripada yang batil tapi untuk berkelahi jangan sesungguhnya di sebalik penghinaan terhadap Islam macam dulu orang Denmark lukis kartun nabi ini sebagai pengganas kemudian mari lagi pekatun mana pula kesan daripada itu menyebabkan orang masuk Islam din barat lebih tinggi dan jumlahnya hasil daripada penghinaan yang dibuat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana itulah ana sering sebut orang yang cuba untuk attack al-Quran dia yang akan tersungkur di hadapan al-Quran berapa ramai pengkaji-pengkaji barat tak reti baca Quran pun tetapi apabila mereka mengkaji Al-Quran Asalnya nak mencari kelemahan Akhirnya mereka tersungkur di hadapan Al-Quran Mereka mengucap dua kelima syahadah Yang akhirnya mereka mengaji Al-Quran Kita kata Alhamdulillah Jadi kita tengok provokasi-provokasi yang dimainkan oleh Orang-orang yang terdahulu Banyak memainkan peranan Tapi Alhamdulillah Allah SWT telah hajar kepada umat Islam Supaya kita sentiasa berwaspada sentiasa berjaga-jaga tidak mengambil langkah yang sama dengan mereka supaya kita tidak terjebak dengan provokasi yang dimainkan dalam kitab tafsir seorang tokoh jahat Quraisy nama dia Ubay bin Khalaf alaihi minallahi ma dia mari jumpa Nabi SAW di tangan dia ada tulang reput tulangnya reput yufatitu dia orang kata gamah orang kata gamah maknanya dia duduk duduk tenye tulang ni sampai hancur kamu dia dia campur. debu tu dicampak dia kata ya Muhammad atazum anna Allah yab'asu hadha Muhammad Tuhan boleh bangkit balik ke orang macam ni dia tulang dah hancur ni boleh bangkit semula qal kata nabi sallallahu Na'am yumituka Allah thumma Allah Taala akan mati kamu, Allah Taala akan bangkitkan kamu, kemudian Allah Taala campak kamu ke dalam neraka. Jadi bila orang mari melampau depan kita, kita pun jangan diam. Hidup ni bukan semestinya kita ditindas. Sebagaimana kita dilarang daripada menindas, tetapi orang nak tindas kita jangan sama sekali. Lebih-lebih lagi apabila melibatkan tentang akidah Islam, tentang kepercayaan Islam, maka kita mesti mempertahankan. Sebagaimana berlaku pada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dalam peperangan Uhud apabila Abu Sufyan bangkit menyatakan bahawa dalam peperangan Uhud dia menang dan dia telah menyatakan ahli hubal berhala hari ini tinggi maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Umar jawab Allahu a'la wa ajal Allah yang maha tinggi bukan berhala bila Abu Sufyan kata al harbu sijal yaumul lana wa yaumun alaina Perang ini silih berganti Membenang di badar kami benang di sini Nabi kata jawab Tidak sama Qatlana fil jannah Wa faqtala qatlakum finar Orang yang mati di kalangan kami dalam syurga Yang mati di kalangan kamu ke neraka Jadi para jemaah sekalian Ada waktu kita perlu berdepan Ada waktu kita perlu bersopan Maka Islam tidak dibenarkan Untuk ditindas tidak dibenarkan untuk dipermain-mainkan jadi menjadi tanggungjawab kita sebagai seorang muslim lebih-lebih bagi para pendakwah yang ada kemampuan dari sudut percakapan kemampuan dari sudut penulisan kemampuan untuk mengadakan penjelasan bahawa segala penghinaan pada Islam kita mesti bangkit dan kita mesti mempertahankan kerana itulah kita tengok orang mempermain-mainkan agama dengan label-label yang tertentu yang di atas dasar mereka ini konon-kononnya orang Islam dengan amalan-amalan yang tidak mengikut amalan Islam yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah sekalian, khutbah ini mengingatkan saudara-saudara bahawa pada prinsip umat Islam berhak melahirkan kemarahan terhadap pihak-pihak yang menghina agama bagaimanapun Islam mengajar kita bahawa adalah lebih baik dan lebih bijak memaafkan sebarang provokasi selagi ia tidak menggugat dan mengancam keselamatan Islam dan umatnya karena itulah kita kena ingat dan kita kena perhatikan bahawa apabila orang-orang bukan Islam memainkan memain isu Islam jadi para pendakwah perlu bangkit lebih-lebih lagi dalam negara kita yang ada pada tempat-tempat yang otoriti mereka lah sepatutnya ke depan untuk meredakan keadaan dan memperbetulkan suasana yang sedang berlaku pada jemaah sekalian akhirnya marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar menyelamatkan kita dari semua segala wabak penyakit, sama ada penyakit yang zahirnya, penyakit yang batinnya dan bala bencana yang menimpa kemaraunya, hujan-hujan banjirnya atau apa saja bala bencana, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah selamatkan negara kita, negeri kita dan keluarga kita. Perbanyakkanlah melakukan amal soleh dan menghindari segala perkara yang bawa kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa bentuk sekalipun. Tak usah ada berselindung di sebalik budaya, tak usah ada berselindung di sebalik apa saja. Kalau benda itu mungkar dan maksiat, nyatakan dia sebagai mungkar. Ingatlah bahawa mengambil riba. Riba dan rasuah, dua kembar yang tidak boleh dipisahkan. Cuma di tempat kita ini mungkin riba tidak menjadi satu jenayah besar, tapi rasuah besar. Maka kita mengatakan riba dan rasuah dua-dua jenayah mengikut syariat Islam. Dan salah guna kuasa juga adalah satu perkara yang songsang. Mengambil bahan-bahan yang memabukkan dan salah guna dadah. Serta perbuatan yang haram lain seperti rokok dan sebagainya. Hari ini satu fenomena yang cukup merimaskan kita. Iaitulah apabila budak-budak sekolah mula jinak dengan web Duduk main berasak di sana sini. Yang kita sedihnya. Penjual-penjual saya berseru kepada tuan-tuan kedai runcit yang ada di kampung kita dan di mana-mana. Kalau tengok budak-budak mari nak beli, tolong jangan jual. Jangan rusakkan anak, -anak orang kerana nak mencari keuntungan. Apa benda yang kita nak? Duit untung RM45, tapi akhlak budak hancur. Akhlak budak-budak binasa dengan sebab kerana nak mencari keuntungan dan sebagainya. Banyak lagi alat-alat lain, permainan-permainan. Jenis macam bentuk judi kecil-kecil, masuk duit 50 sen, pulah boleh bola dan sebagainya itu semua perjudian cara kecil-kecilan jadi pihak para penjual peniaga carilah keuntungan dengan cara yang halal semoga Allah taala berkati hidup kita di dunia Allah taala berkat kita di akhirat jangan kerana ini kita sanggup merusakkan sama juga dalam sekolah tak boleh jual bahan-bahan makanan sedemikian depan pagar sekolah masya-Allah semua benda dijual ayuh lambat mari ambil sikit anak naik-naik kereta penuh tangan duk beli benda-benda makanan yang tidak berkhasiat kita kata hormatilah institusi sekolah hormatilah jiran-jiran pondok jiran-jiran masjid jangan duk jual benda-benda yang seperti ini kalaulah akta dulu diketakkan walaupun dia dilegakan tapi tanggungjawab kita sebagai ahli masyarakat tanggungjawab kita depan Allah Azza wa Jalla tolong bagi nasihat kalau tengok budak-budak nak beli, beri nasihat. Bukan tolong jadi sindiket, tolong jual kepada budak-budak yang tak tahu apa. Jangan ada kumpulan yang istihza mempermain-mainkan. Hari ini bila kita nak perli orang lain, dia panggil budak-budak TikTok ni main buat video-video pendek, akhir sekali buat perli. Yang dia perli tu, ada kalanya bertembung dengan sunnah yang sabit yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itulah tuan-tuan, kalau tengok video macam ni hapuskan jangan disebarkan. Kalau kita kena apa-apa admin hendak main lagi ni tolong nasihat, cari kerja lah Buat TikTok jual sabun boleh lebih baik daripada duk buat TikTok duduk apa ni, duk perli orang yang kita tidak sependapat dengan kita. Kita kata hazihi min tala'u syaitan bi'uqulis syabab. Inilah permainan syaitan kepada anak-anak muda yang duk main Facebook dan sebagainya ini. Pada jemaah sekalian pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain banyakkan selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan Nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima